Saya nak buka kipasnya tapi kipas ni berbunyi ya je. Tengok ni. Cuba lajukan. Ijah ni engineer. Alah, saya dah nak tengok video ni. Budak-budak ni dah habis raya pula main mecur. Aku tak faham. Hai, assalamualaikum. Jadi julung kalinya diadakan ya, Aisyah akan membuat haul. Ha, ni bukan channel Dijah. Dijah dia memang selalu buat haul sebab dia memang kalau dia nampak barang dia tak boleh. Dia macam ni, ambil duit aku, ambil duit aku, ambil duit aku macam tu. Aisyah tak ya guys. Aisyah kalau beli barang, Aisyah sangat berkira. Dan Aisyah takkan beli barang untuk diri Aisyah sendiri melainkan Aisyah perlukan. Tapi kalau Aisyah tak nak habiskan duit dekat orang, nak beli barang untuk orang, budak-budak main mecun, tak berhenti, dah habis raya pun main mecun. So kalau bunyi meletup, meletang, meletung, meletang tu, jiran Aisyah dia main mecun. Aisyah tak tahu bila raya akan habis ya. Aisyah tak tahu. Zoom sikit supaya korang nampak muka Aisyah dan korang tak fokus kat barang. So guys, basically dalam shopping haul kali ni kita fokus kepada pakaian baby. Kebanyakannya adalah barang baby. Lepas tu ada sikit-sikit barang Aisyah. First kita akan pergi G-Max. G-Max ni dia macam kedai more to sport. Anda kata korang jenis yang suka bergerak, korang jenis Aisyah saya tutup tingkap lah. Aisyah tak boleh. Aisyah takut Aisyah tercarut dengan mercun ni. Okay. Anda kata kan korang adalah wanita ataupun korang jejaka yang suka cantik tapi korang suka bergerak. Korang macam ibaratnya macam korang tu tak revolution daripada orang hutan kepada manusia tapi korang tak jadi manusia sangat. Korang macam stuck di antara orang hutan dan manusia. Maksudnya korang memang aktif, okay? Jangan terasa sebab Aisyah pun kategorikan Aisyah dekat situ. Aisyah jenis tak tidur diam. So, anda kata korang adalah kategori tu, korang perlu shopping kat G-Max sebab G-Max ni dia macam kedai sport. Tapi pada masa yang sama, dia cantik. Faham kan? Korang faham, Aisyah tahu. Jadi dekat G-Max, Aisyah beli ni baju baby yang ini 0 to 3 months ni untuk anak buah Aisyah yang baru. RM39 dapat 3. Aisyah rasa murah untuk baju baby, sangat murah. Kalau korang nak tahu baju baby mahal mampus, saya tak tahu kenapa baju baby mahal. Stokin pun RM17 dah, kenapa saya tak tahu. Daddy's amazing team. Abang Aisyah Mail, dia akan suka apa-apa saja baju yang ada daddy, yang dia boleh claim daddy handsome ke, daddy child ke apa tu dia suka. Okay, selepas tu kita ada ni. Aisyah rasa baju baby yang corak macam ni korang boleh dapat kat mana-mana je. Dekat H&M ada, dekat Cotton On ada. Cotton On ada baju baby je. Macam tak ada. Tak ada. Aisyah jarang masuk Cotton On. Aisyah tak suka. Aisyah rasa Cotton On overpriced. Susah dia nak lipat baju baby. Okay. Sana dia mak-mak lipat baju sebab baby. Sebab tu kita bagi je kat mak dia. Kita tak payah lipat. Kita masuk dalam plastik, kita bagi je mak dia. Lepas tu ni bola. Biasalah baby boy. Lepas tu kan korang perasan tak? Baju baby boy sikit. Sikit sangat kalau nak compare dengan baju perempuan. Saya tak tahu kenapa. Mana-mana saya pergi, H&M ke, Uniqlo ke. Bila, Uniqlo tak, Uniqlo dia more to apa, dua-dua boleh pakai. Uniqlo dia tak ada gender sangat. Tapi kalau pergi tempat lain, pergi H&M, pergi G-Max, perempuan sahaja tiga section, laki satu je. Saya tak buat Aisyah Syafiq Saiman ke? Aisyah, masa cuba video. Aisyah tulis tajuk je. Sabar guys, Aisyah nak kuat ke kipas, saya nak mati lah ni. Dijah, kau memang baik lah Dijah. Kau punya lampu tu buka, kipas tu buka, kau kat sini. Kau pergi tutup. Kau kuat. Kau biasalah Dijah. Diam lah Dijah. Tutup pintu. Dia duduk sini bukan main lampu. Dijah tak datang dah ke? Alah. Aisyah suka Dijah duduk dalam bilik Aisyah. Okay, so tu satu, tu untuk East. East bukan baru lahir. And then of course lah korang, mestilah kita kena beli apa nama dia? Sedondon. Ni untuk Mikael. Mikael lah nak masuk 1 tahun. Bulan 7 ni insyaAllah dia 1 tahun. Jadi Aisyah belikan dia yang untuk 1 tahun setengah. InsyaAllah lah, budak tu kecil je. So Aisyah tak tahu dia muat ke tak baju ni. Ya Allah, comelnya korang bayangkan East dengan Mikael pakai. Lepas tu jorong-jorong gede. Jadi yang ini Aisyah tak payah terangkan lah. Harga sama, design semua sama, cuma size je lain. Okay, tu untuk my other anak buah. And then, Aisyah belikan Mikael ni. So, kenapa Aisyah pilih ni? Sebab Aisyah nak Mikael bebas. Dia tu laju tau. Dia tak berjalan lagi, tapi dia ada mainan yang macam troli berjalan tu. So, kalau dia main, dia pegang benda tu, dia tak relax korang. Dia tak ada break. Walaupun dia belum pandai jalan, dia akan lari terus pergi dapur, boom, melanggar dinding macam tu. So Aisyah belikan dia yang ni supaya dia bebas bergerak and walaupun dia pakai baju, dia masih boleh bebas.
Okay, dia boleh langgar sana, dia boleh langgar sini. Semua suka hati dia. So, ini berapa ringgit? Ni tak ada harga. Tapi murah. Murah. Kalau saya beli, maksudnya murah. And then, oh ni saya dapat free sebab kita beli kat G-Max lebih daripada RM140 kot. Ni beg apa? Oh, ni beg nak pergi piknik. Letak air sejuk. Letak air sejuk tu kekal sejuk selama 40 minit. Tu je ke dekat G-Max? Eh, tak ada lagi. Oh, lepas itu Aisyah beli baju rumah. Ni untuk Aisyah t-shirt rumah. Aisyah tak ada t-shirt rumah korang. T-shirt rumah Aisyah semua Aisyah ambil daripada almari ibu. Baju-baju besar ibu, dia punya team building punya baju. Baju dia reunion MRSM. Semua Aisyah pakai jadi baju rumah Aisyah. So, Aisyah rasa Aisyah dah besar dan juga mak. So, jadi Aisyah rasa Aisyah... Kenapa? Saya tengah pergi macam ni. Kau tak boleh Aisyah nak macam aku. So Aisyah rasa tiba masanya untuk Aisyah beli baju sendiri. Ni Aisyah beli untuk ibu. Nenas. Tapi Aisyah beli sebab dia warna purple. Ibu suka warna purple. Dan ini RM15. So Aisyah rasa RM15 setanding bundle. Dan Aisyah beli untuk baju rumah. Dia macam baju basah je nampak ni. Basah, basah, basah. Faham tak? Tu, maksud ini lah saya cakap tadi, kalau korang nak cantik tapi korang nak bergerak macam korang belum habis revolusi menjadi manusia, G-Max adalah tempat yang sesuai. Lepas tu dia ni Aisyah beli mangga, mangga. Bayangkan Aisyah pakai cantiknya. Okey. Itu oh belum ambil lagi. Eh tak, itu daripada G-Max. Selepas tu Aisyah pergi Body Shop. Boom. So Aisyah beli dua sabun badan. Ini kalau korang tengok haul Khadijah, dia dah tunjuk. Tapi Khadijah pun ni, British Rose. British Rose saja nama dia. Okay, British Rose. Aisyah beli British Rose dengan Fuji Green Tea sebab Aisyah nak 20% off. Kalau beli dua dapat 20% off sebab Khadijah member. Khadijah ramai member. Dia ramai member. Selain daripada ramai kawan, dia banyak member kat kedai. Aisyah tak ada. Tak ada apa, satu member pun tak ada. Okay. Okay, so itu. Receipt semua kita simpan satu tempat. Senang nanti nak buat kira-kira. And then kita pergi kepada boom. Yes. Kita pergi dekat H&M. H&M ni pula pada pendapat Aisyah lah. The only thing yang Aisyah akan beli kat H&M adalah sweater dia. Kalau korang tengok sweater-sweater Aisyah, warna pink tu, warna biru, warna hitam, semua Aisyah beli kat H&M. H&M, Aisyah beli baju baby lagi. Korang tengok ni. Ijah, tengok ni. Cik gila. Untuk Mikael. Okay, so yang dekat H&M ni dia ada set macam ni. Buy 2 get 1 free. So Aisyah beli ni. Satu ni macam apa je awak panggil, overall eh? Apa benda? Jumpsuit. Jumpsuit untuk baby. Overall? Apa benda overall? Baju Hijau. Overall adalah Dija. Jangan gelak kasar lah. Ni basic wear. Tapi ni agak besar ni untuk 4 hingga ke 6. Ni untuk 4 hingga ke 6 bulan. So, Is yang baby baru. Nama dia Is, okay? Kalau saya sebut Is, bukan maksudnya macam that is my name. Bukan. Memang nama dia Is. I-Z-Z. So, ni untuk Is. Ni besar sikit. Tapi tak apa. Is akan membesar, insyaAllah. So, ni untuk dia. Dia satu ni belang-belang. Lepas tu, bawah ni basic blue black je. Okay? So, Aisyah beli ni. Ni untuk package buy 2 get 1 free. So, dia punya free. Aisyah beli seluar untuk Mikael. Oh, cute kan? Besar je. Tak, ni memang sekejap, saya tengok. Ini adalah 9 to 12 month. So, sepatutnya Mikael muat. So, macam tu lah. Tapi boleh je, bontot dia besar kan dia pakai pampers. Geduk-geduk-geduk macam tu kan. Comel korang. Korang bayangkan kalau Mikael boom. Eh, tak ada. Masuk angin. Korang bayangkan dia pakai ni, lepas tu dia lari-lari. Okay. So, ni daripada H&M. And then, untuk Mikael, Aisyah belikan dia t-shirt ni. Tapi kakak ipar Aisyah tak mengandung pun. Aisyah just beli sebab yang ni murah. Yang ni RM14. Eh, RM12. Dan kain dia sedap. Okay. Satu benda, kalau Aisyah beli baju untuk anak buah Aisyah, memang online lagi murah. Tapi Aisyah nak rasa kain dia. Aisyah budak-budak kan cepat panas. Lepas tu bila panas orang tumbuh ruam apa benda, kulit orang mengada kan. So Aisyah nak rasa kain dia. Kalau Aisyah rasa budak, Aisyah pun tak suka, saya takkan belikan untuk budak-budak. So sebab tu Aisyah tak pernah beli baju online. So ni untuk Mikael. Kakak ipar Aisyah tak pregnant tau. Okay Mikael. Best brother to me. Best brother to another anak buah. Tu baju babynya. Oh lepas tu Aisyah beli Aisyah pink sweater. Aisyah beli colour ni. Oh my god. Masih banyak tak beli.
Kau tengok ni juga ke tadi? Korang tu tak Khadijah ada problem. Kita orang terpisah tadi sebab Khadijah ada member. Okay, so dia pergi yang member dia. Kita orang terpisah. And then kita orang masuk Sasa beli perfume. Hampir beli perfume yang sama. Tapi Aisyah tukar last minute. Kita beli same brand tapi Aisyah tukar last minute. Dia ambil warna pink, Aisyah warna kuning. Dan kita orang tak ada tau. Kita orang datang asing. Lepas tu dia kata dekat H&M pun dia hampir terbeli ni eh. Dia dah ambil tau. Lepas tu dia cakap, alamak, part rata panjang. Maybe next time dia letak. Sebabnya mas panjang sangat. So kan saya cakap korang cakap sweater baik daripada H&M kan. Tapi yang ni kira murah ni RM54.95. Aisyah punya sweater yang lain tu dia macam RM74. Aisyah tak tahu kenapa yang ni murah. Design dia lain sikit kot. Dia guna tali macam ni. Kalau yang RM74 tu tadi dia bulat. Tapi dia tak banyak warna kalau yang RM54 ni. Satu benda yang H&M dia punya sweater memang berbaloi. Kain dia sedap. Pakai pun sedap. Tak terlalu panas. Korang tengok Aisyah pakai comfy kan? Comfy kan? Ah, memang comfy. So kalau korang cari sweater, Aisyah sarankan korang boleh pergi ke H&M. Memang agak mahal RM74. Tapi sweater korang ke Aisyah lah, at least untuk Aisyah macam korang nampak, korang kira video Aisyah berapa kali Aisyah tak pakai sweater. So itulah betapa berbaloinya hoodie ni ya. Next, penat lah. Banyak Aisyah cakap. Next kita pergi Kaison macam biasa. Kita kena pergi Kaison. Jadi kat Kaison Aisyah beli daun. Ni untuk ruang tamu, ada pasu. Dan benda batang ni. Anda kata korang macam Aisyah ni simple sangat lah, tak cantik taruh kat pasu. Sebab pasu yang ada kat depan tu, dia pasu ukiran daripada Sarawak tau. Dia jenis yang tembikar tu. Dan dia dah banyak corak. Jadi Aisyah tak nak complicated kan keadaan dia dengan tambah bunga warna-warni apa semua. So kita akan macam ni je. Dan sebabkan ini sangat-sangat neutral, anda kata Aisyah nak tambah bunga, Aisyah boleh tambah senang-senang. Okay. And then Aisyah beli kapas ni yang untuk cucuk bunga. Just in case. Allah, dia berdebu. Habis aku campak atas katil. Okay. Satu. Oh, saya lupa saya beli ni. Gila, kau beli dua? Tak, satu je. Sebab saya kan nak beli untuk Is sekali. Tapi Is kan ada pampers, ada susu. Dia kena guna beg yang jaga temperature tu. Aduh, habis duit akulah. Kau ni kalau ada anak, biasa beli anak kau je punya baju. RM4.50 kat Kaison. Sebab saya nak letak kopi Aisyah. Ayah jatuh kan, Aisyah beli bekas kopi yang pecah. Jadi Aisyah beli baru supaya Aisyah boleh letak. Sebelum ni, selepas pecah, Aisyah letak dalam tapu yang plastik. Lepas tu lama dia oksidize, dia jadi hitam, dia jadi keras. Dia tak boleh guna dah. So Aisyah beli ni. Oh, Dijah dia tak bulat lah Dijah. Cuma kau rasa? Tahu, oh, kau nampak eh? Pasal kan bulat. Rupanya dia macam dia empat segi. So next adalah brand outlet. Brand outlet pula bagi Aisyah. Anda kata korang macam baru bertudung ataupun korang memang tak ada baju yang mesra tudung, korang boleh pergi brand outlet. Sebab brand outlet dia orang banyak macam buy one free one. And untuk total buy one free one tu RM79. Maksudnya satu baju RM35. Dan semua baju tu lengan panjang. Dia jenis kemeja-kemeja blouse semua tu kan. So anda kata korang nak cari baju yang macam untuk orang bertudung, baju-baju jenis kemeja yang segak, formal, korang boleh pergi kat brand outlet. Dan bagi Aisyah, brand outlet kualiti dia okey, harga dia murah, design dia tak ketinggalan sangat. Ah, dia macam tu lah. Jadi dekat brand outlet Aisyah beli jeans. Jeans ni RM49. Dia macam black tapi dia dah lusuh. Macam kelabu lah. Dia skinny jeans. Tapi dia mid-rise. Maksudnya dia sampai perut lah at least. Saya tak suka renang-renang. Nanti kadang-kadang kita duduk, kita takut insecure, orang nampak kat belakang ke apa ke kan. Kot baju terselak ke. So ni RM49. Ada je dia ada jeans macam RM29. Diorang banyak gila pilihan. Lepas tu saya beli flat shoes. Flat shoes ni Aisyah dah ada dah, warna hitam macam selalu pakai. Kan macam sama kan? Tapi korang, satu benda yang saya terkejut. Selalunya dekat brand outlet, diorang jual macam ni. Memanglah nampak murah macam RM29 semua kan. Tapi selalunya dia rata tau. Dia tak ada cushion macam ni. Tapi yang ni, diorang ada cushion and RM29 selesa. Jadi Aisyah rasa berbaloi sangat. Anda kata korang nak cari flat shoes, korang boleh try tengok kat brand outlet. Okay, Aisyah ada warna hitam macam selalu pakai. Yang ini warna coklat. Okay, last but not least adalah daripada Sasa Selective. Sasa ni pula, dia kedai makeup. Dia macam shower gel yang wangi-wangi. Dia macam gabungan body shop, face shop, Guardian, Watson. Bagi je Sasa ni macam Guardian. Tapi dia ada banyak pilihan barang kan. Tapi ada di macam brand-brand luar. Macam Hama, Bahama Mama, Bahama apa benda tau. Revlon pun ada kat situ. Tapi anda kata korang pergi Sasa kan,
jangan beli dia punya brand-brand yang korang boleh nampak dekat Guardian. Sebab dekat Sasa, walaupun dia macam Guardian tapi harga dia sedikit mahal. Contoh sebelum ni korang boleh beli Fit Me Foundation RM43. Dekat Sasa mungkin RM52, mungkin RM49. Faham tak? Dia markup lagi sebab dia punya brand tu. Jadi dekat Sasa Aisyah beli ni pores untuk T-zone sebab Khadijah beli. Khadijah beli minggu lepas. So Aisyah macam Aisyah nak try. Last but not least, Aisyah beli perfume. Inilah yang dia terkejut jumpa di jalan mengadu terus tu, tak ada tunggu kat rumah, terus mengadu. Aisyah terus mengadu korang sebab Aisyah rasa kakak sales tu paksa Aisyah beli. Korang, dia macam, dia pandai tau. Dia tak tanya macam, you nak yang ni ke tak nak? Dia macam, nak ni ke nak ni? Dia macam nak terus hantar kaunter. Waktu Aisyah macam dah, Aisyah macam, macam kena paksa tau. Aisyah macam, Aisyah tak nak. Tapi dia macam, dia dah nak letak kat kaunter. Apa Aisyah perlu jawab macam tu? Kau ni tak pandai, dia cakap ajak Aisyah nak tengok yang lain dulu. Dia tunggu kat tepi tu, dia pandang. Ha, yelah, pasal cakap lah, ajak Aisyah nak fikir ke apa ke. Kita hantar saya nampak kes kereta, tiba-tiba dia mengadu, Aisyah tu kata beli perfume. Pas dia tanya dia, perfume apa? Pas dia kata Gucci. Pas dia, Cah, dia siapa beli? Kau beli kenapa? Akak beli kena yellow. Oh, Aisyah beli kena pink. Nasib baik sebab sebelum Aisyah ambil yellow ni, Aisyah bau yang pink. Aisyah dah nak ambil pink, lepas saya tanya dia, yang pink banyak stok ke? Lepas dia kata banyak. Lepas saya tanya yang yellow, dia kata yellow tak banyak stok dah, ni last. Lepas saya cakap, okay, maksudnya yellow ramai orang belilah, so Aisyah ambil yellow. So itu mengapa Aisyah dengan Dijah tak beli sama. Tapi kita orang tengok exactly the same thing. Aisyah anggap ni self reward lah untuk all of my hard work. Cik nak sejuk hati. Mana boleh buka? Alamak, Aisyah simpan 10 tahun lepas Aisyah nak jual balik. Serius, lepas jadi kau pakai perfume Dijah. Kau kan teruk betul lah. Aisyah jual balik, okay? So tu je daripada Aisyah, tu haul Aisyah. Aisyah harap penjelasan Aisyah tentang beberapa kedai membantu korang. Anda kata korang try pergi beli barang-barang kat mana-mana, especially yang G-Max tu. Sebab Aisyah rasa G-Max orang tak nampak dia sebagai satu kedai yang orang nak masuk. Sedangkan barang-barang kat dalam G-Max, kain dia semua selesa, cantik. Harga dia berpijak di dunia yang nyata. So tu je daripada Aisyah, harap korang enjoy video ni. Thank you so much for watching. Bagi tahu Aisyah kalau korang suka Aisyah punya haul. Thank you so much. Bye.